Nama saya Puan Amy, saya berusia 28 tahun dan merupakan pengasas kedai kawan kita. Kedai kawan kita telah beroperasi selama 5 tahun, bermula pada tahun 2017. Kami bermula dengan perkhidmatan rumah ke rumah, kemudian kami membuka premis cawangan pertama kami di Bandar Baru Udang. Bermula dengan satu tingkat, kami telah menambah tingkat kedua pada tahun 2020. Okey, lepas habis sekolah, kita kerja dengan bos dalam bidang yang samalah. Okey, so dalam 10 tahun lepas dah start bergiat dalam bidang ni. Jadi kita ada minat untuk buat bantu orang cantik, untuk bantu orang sihat. Jadi kita punya inspirasi tu daripada bos lama kita lah. Kita nampak dia berjaya bantu orang kan untuk dapatkan keyakinan diri semula. Kedai kawan kita terkenal dengan hashtag Spamurah JB. Kami menawarkan harga rawatan serendah RM35 dan kami mengadakan promosi setiap awal bulan untuk pelanggan-pelanggan kami. Walaupun kami menawarkan harga yang murah untuk setiap rawatan, kami akan memastikan kualiti perkhidmatan kami adalah di tahap yang terbaik. Kebanyakan customer berpuas hati dengan perkhidmatan kami. Mereka menjadi regular customer kami dan repeat setiap bulan. Industri kami merupakan industri yang paling terjejas, merupakan industri yang paling awal ditutup dan paling akhir dibuka. Setiap PKP kami akan tutup sekurang-kurangnya 4 bulan. Jadi ia sangat mengganggu untuk income dan expenses kami. Antara efek daripada PKP ini, selain daripada kekurangan income, kami juga mengalami masalah kekurangan pekerja. Sebab pekerja akan berhenti bila PKP. Dalam tempoh yang lama tu, kami terpaksa cari pekerja yang baru yang lebih berkemahiran. Itu merupakan antara cabaran terbesar bagi kami. Jadi kami membuka peluang kepada pelajar-pelajar, suri rumah yang mahu bekerja dalam industri ini mempunyai minat dan kemahiran untuk dapat mencari rezeki kerja dengan tim kedai kawan kita. Kedai kawan kita menawarkan perkhidmatan dari hujung rambut hingga hujung kaki, terutamanya untuk fetish pengantin. Kami menawarkan harga yang paling rendah, serendah RM35 untuk rawatan wajah. Dan matlamat utama kami adalah supaya semua golongan wanita boleh merasa pengalaman pergi ke spa tu. Tak kira daripada berapa umur, berapa pendapatan. Jadi kami menawarkan harga yang paling rendah. Selain daripada itu, kami mempunyai rangkaian produk untuk penjagaan wajah, penjagaan rambut dan juga penjagaan badan. Macam mana nak cari kedai kawan kita? Customer boleh Google dekat kedai kawan kita ataupun boleh terus ke website kedai kawan kita di Instagram, Facebook dan juga TikTok kedai_kawan_kita in bracket Spamurah JB. Kedai kawan kita terletak di nombor 4 Jalan Padi Raya 13, Bandar Baru Udah berhampiran dengan Masjid Bandar Baru Udah. Kedai kawan kita amat berterima kasih kepada PUJB kerana membantu kami menghasilkan video yang berkualiti.